Ada lancar Yang Berhormat Datuk Seri Mohd Syarkan Samsudin pada 2 Mac 2022 telah hadir ke Malam Apresiasi Majlis Belia Daerah bersempena dengan Mesyuarat Agung Majlis Belia Daerah Temerloh yang berlangsung di Rest House Temerloh. Beliau pada majlis tersebut telah sempat beramah mesra dan bersantai bersama golongan muda yang perlu diberikan perhatian selain turut berkongsi peluang di masa hadapan yang perlu direbut. Selain itu juga, Yang Berhormat Datuk Seri Mohd Syarkan telah mengenal pasti beberapa kluster untuk diberikan kursus peluang pinjaman serta pendidikan termasuk keusahawanan, pelancongan dan peluang kerjaya yang dilihat amat penting kepada golongan belia terutama di daerah ini.